Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Apa khabar? Cikgu harap semua murid sihat, sejahtera dan ceria. Nama Cikgu Fatin Najihah. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam. Subjek yang murid akan pelajari pada episod hari ini ialah subjek penyediaan dan pembuatan makanan Sijil Kemahiran Malaysia Tahap 2. Baiklah murid-murid, adakah semua murid sudah bersedia untuk belajar? Terbaik! Sebelum memulakan pembelajaran, murid-murid sila pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik dan pastikan juga pen dan buku ada bersama dengan murid supaya mudah untuk menyalin maklumat penting. Pada hari ini, cikgu akan mengajar amali memasak di bawah tajuk penghasilan dessert. Dessert, adakah murid tahu apakah itu dessert? Mari cikgu terangkan. Baiklah, dessert. Dessert merupakan hidangan manis yang dihidangkan pada akhir hidangan utama. Dessert dihidangkan selepas makan tengah hari atau selepas makan malam untuk melengkapkan atau menyeimbangkan hidangan. Semasa cuaca panas, dessert sejuk atau dessert dingin beku ini sangat sesuai dihidangkan, terutamanya selepas makan tengah hari. Mari lihat tujuan dessert dihidangkan. Yang pertama, mengimbangi hidangan. Yang kedua, memberi pelbagai warna pada hidangan. Yang ketiga, menghilangkan rasa muak. Dan yang keempat, mempelbagaikan rasa. Pada episod kali ini, cikgu mahu tekankan mengenai dessert tempatan. Mari lihat apakah itu dessert tempatan. Dessert yang menggunakan bahan tempatan sebagai sumber utama dalam masakan dan dihasilkan oleh masyarakat tempatan di Asia. Antara contoh bahan-bahan tempatan yang biasa digunakan untuk membuat dessert tempatan ialah kelapa, ubi keledek, ubi kayu, ubi keladi, biji sagu, gula melaka, tepung beras dan tepung pulut. Mari lihat jenis-jenis dessert tempatan. Yang pertama, dessert tempatan panas. Yang kedua, dessert tempatan sejuk. Yang ketiga, dessert tempatan bergoreng. Yang keempat, dessert tempatan kukus. Dan yang kelima, dessert tempatan merebus. Jenis dessert tempatan yang pertama adalah dessert tempatan panas. Dessert tempatan panas adalah makanan yang dihidangkan dalam keadaan panas. Biasanya, dessert panas ini dihidangkan sebaik sahaja dessert itu disediakan kerana dessert ini akan terjejas rasa dan rupa jika dibiarkan terlalu lama. Contoh dessert tempatan panas ialah pengat pisang, bubur kacang hijau, bubur nangka bersagu dan bubur kacang merah. Yang kedua, dessert tempatan sejuk. Sesuai dihidangkan selepas makan tengah hari atau cuaca panas. Dessert sejuk ini boleh dihidang di dalam bekas atau acuan. Antara contoh dessert tempatan sejuk iaitu cendol, ais batu campur, cendol durian, cendol pulut, potongan buah-buahan, agar-agar dan puding. Yang ketiga, dessert tempatan bergoreng. Dessert tempatan bergoreng ini menggunakan minyak yang banyak untuk menggoreng. Sesuai dihidangkan dalam keadaan panas. Antara contoh dessert tempatan bergoreng iaitu donat, curry puff, kuih keria dan pisang goreng. Yang keempat, dessert tempatan kukus. Dessert ini dihasilkan menggunakan cara memasak mengukus iaitu menggunakan wap air daripada air yang sedang menggelegak. Antara contoh dessert tempatan kukus iaitu kuih seri muka, kuih lapis,
kuih seri ayu dan kuih apam. Yang kelima, dessert tempatan merebus. Dessert ini dihasilkan menggunakan cara memasak merebus atau haba lembap, iaitu cecair yang bersuhu 100 darjah Celsius. Antara contoh dessert tempatan merebus iaitu kuih buah Melaka, sagu gula Melaka, sagu kelapa dan puteri mandi. Baiklah murid-murid, sila lihat pada gambar rajah di sebelah. Semua gambar rajah ini di bawah kategori dessert tempatan. Berdasarkan pada gambar rajah, namakan semua hidangan dessert tempatan tersebut. Mari jawab bersama-sama. Gambar rajah pertama, kuih badak berendam. Gambar rajah kedua, kuih keria. Gambar rajah ketiga, kuih ketayap. Gambar rajah keempat, kuih seri muka. Gambar rajah kelima, cendol. Gambar rajah keenam, bubur caca. Baiklah, murid-murid. Antara enam hidangan pencuci mulut tempatan tadi, ada satu menu yang murid akan belajar memasak sebentar lagi. Apakah hidangan dessert tempatan yang murid akan belajar pada hari ini? Pada hari ini, cikgu mahu mengajar cara-cara memasak bubur caca dengan betul. Cikgu harap pada akhir pembelajaran tajuk ini, murid-murid boleh menyediakan hidangan bubur caca dengan langkah kerja yang betul. Menghias dan menghidang bubur caca mengikut kreativiti. Itu merupakan objektif pembelajaran murid pada hari ini. Bubur caca adalah salah satu dessert tempatan manis yang biasa dimakan oleh rakyat Malaysia. Cara memasak yang digunakan ialah mendidih, merebus dan merenih. Bubur caca ini sesuai dihidangkan secara panas. Berikut adalah resepi bubur caca dan cara penyediaannya. Berikut adalah peralatan yang akan digunakan untuk menyediakan bubur caca dan juga peralatan menghidang. Cikgu harap semua murid boleh belajar mengenali bahan-bahan masakan yang diperlukan untuk menyediakan bubur caca dengan baik. Bahan-bahannya ialah tepung caca kering 40 gram, air 300 ml, daun pandan 1 helai,
santan pekat 100 ml, sagu 1 camca besar, gula 2 camca besar, gula melaka 15 gram, garam 1/4 camca teh, nangka 2 ulas, keladi 40 gram. Dan yang terakhir, keledek 40 gram. Baiklah, murid-murid. Mari kita teruskan dengan proses pra-penyediaan. Tepung cacah kering ini perlu direbus sehingga lembut. Selesai merebus, tapiskan. Seterusnya, daun pandan ini dicarik dan disimpulkan dengan kemas. Seterusnya, tambahkan 100 ml air ke dalam santan pekat dan kacau. Sagu yang telah direndam selama 15 hingga 20 minit dan tapiskan. Nangka dipotong bentuk dadu. Keledek dipotong bentuk dadu. Dan yang terakhir, keladi dipotong bentuk dadu. Baiklah, murid-murid. Setelah selesai proses pra-penyediaan, mari kita lihat langkah-langkah seterusnya untuk menyediakan bubur kacang. Langkah 1. Masukkan 300 ml air ke dalam periuk bersama dengan daun pandan. Kemudian, masukkan keledek dan keladi ke dalam periuk yang berisi air dan daun pandan tadi. Rebuskan sehingga lembut.
Masukkan nangka, tepung cacah rebus dan santan pekat yang dicampur air ke dalam periuk. Renehkan di atas api yang perlahan dan kacau sekali-sekala. Kemudian, masukkan gula, gula melaka, sagu dan garam ke dalam periuk. Masak sehingga sagu bertukar warna menjadi warna jening. Tutup api, hias dan hidangkan ke dalam mangkuk pencuci mulut. Hidangkan secara panas atau sejuk. Cikgu mahu berkongsi beberapa tips masakan, iaitu tips yang pertama, gunakan api yang sederhana. Pastikan santan direneh pada api yang sederhana dan elakkan daripada mendidih. Santan yang dididih pada api yang besar akan menyebabkan santan pecah minyak. Tips yang kedua, mengacau santan dengan kerap. Kacaukan santan dengan perlahan dan selalu supaya santan dicampur sama rasa dan tidak pecah minyak. Tips yang ketiga, kenapa sagu perlu direndam terlebih dahulu? Kerana sagu yang telah direndam dengan air akan lembut dan boleh mengurangkan masa untuk merebus. Tips yang keempat, cara untuk memekatkan bubur. Masukkan sagu ke dalam bubur untuk memekatkan bubur. Baiklah murid-murid, bagaimana dengan amali memasak hari ini? Senang bukan? Banyak tips masakan yang cikgu kongsikan kepada murid semua. Selepas pembelajaran ini tamat, murid-murid boleh rasa sendiri bubur caca yang telah murid siapkan sebentar tadi. Sebelum mengakhiri sesi pembelajaran pada hari ini, mari ingat semula apa yang murid pelajari sebentar tadi. Thank you.
soalan pertama. Yang manakah bukan cara memasak untuk menyediakan bubur cacah ini? Jawapannya ialah mengukus. Mengukus bukan cara memasak bubur cacah. Soalan kedua, berapakah tips masakan yang cikgu kongsikan kepada murid untuk menyediakan bubur cacah? Jawapannya ialah tips yang pertama, menggunakan api yang sederhana untuk menyediakan bubur. Tips kedua, santan perlu dikacau selalu untuk mengelakkan santan pecah minyak. Tips yang ketiga, sagu perlu direndam supaya lembut dan boleh mengurangkan masa untuk merebus. Tips yang keempat, sagu boleh memekatkan bubur. Soalan ketiga, apakah fungsi sagu dalam penyediaan bubur cacah? Jawapannya ialah, sagu berfungsi untuk memekatkan bubur. Soalan keempat, apakah hidangan dessert tempatan yang sesuai dihidangkan selain bubur cacah? Apa yang dapat cikgu rumuskan dalam pembelajaran hari ini ialah bubur cacah merupakan dessert tempatan yang dihidangkan secara panas. Nangka, keledik dan keladi perlulah dipotong dengan ukuran yang sama supaya masak dengan sekata. Santan perlu dikacau selalu untuk mengelakkan santan pecah minyak. Sagu boleh memekatkan bubur cacah. Baiklah murid-murid, sudah sampai ke penghujung rancangan. Cikgu harap murid-murid faham dengan amali memasak yang cikgu tunjukkan sebentar tadi. Akhir kata, selamat maju jaya. Terima kasih.